batuk kacak bergaya. Siang mengantuk, malam berjaga. Mencari cucu di mana ada. Datuk nak ajak belajar bersama. Datuk-datuk kacak bergaya. Siang mengantuk, malam berjaga. Mencari cucu di mana ada. Atuk nak ajak belajar bersama. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Didik TV KPM bersama saya, pengacara anda, Irfan Syahmi. Baiklah, hari ini kita akan belajar mengenai prasekolah dengan tajuknya Bahasa Melayu. Tetapi sebelum itu, persoalan sekarang ini, siapakah guru yang akan bersama Abang Irfan? Jom saksikan dulu profil guru kita. Datuk, Datuk kacak bergaya. Eva, inilah dia guru yang akan bersama Irfan hari ini, Cikgu Alfian Mansur. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat alhamdulillah. Irfan sihat? Saya sihatlah Cikgu. Lepas menyanyi lagu tadi, lagi sihat. Alhamdulillah. Okey Cikgu, sekarang ni mungkin Cikgu boleh kenalkan diri Cikgu kepada penonton di rumah, dipersilakan. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama cikgu, Cikgu Alfian B. Mansur. Cikgu mengajar di SK Sayung Pinang, Kulai, Johor. Okey, cikgu dah berapa tahun cikgu mengajar prasekolah ni? Okey, ini merupakan tahun ke-11 cikgu bergelar seorang guru. Baik, dah luas pengalaman cikgu. Tentunya itulah yang akan dicurahkan kepada kita hari ini, ilmu dalam prasekolah Bahasa Melayu. Okey cikgu, untuk segmen pertama ni, apa Irfan akan belajar bersama dengan rakan-rakan yang berada di rumah? Sila. Baiklah, apa yang akan kita pelajari pada kali ini adalah berkaitan dengan kemahiran mendengar dan juga mengecam perkataan. Okey, mendengar dan mengecam perkataan. Ya, okey, tentu kita murid-murid semua nak tahu apa itu mendengar dan mengecam perkataan. Okey. Selain daripada mendengar, mengecam perkataan, ada juga kemahiran memberi respon terhadap perkataan yang didengar. Baik. Mungkin cikgu sekarang ini boleh ceritakan dari segi standard pembelajaran kita. Silakan cikgu. Baiklah, standard pembelajaran yang akan kita pelajari pada hari ini adalah berkaitan dengan kemahiran mendengar dan juga memberi respon. Okey. Pada akhir pembelajaran nanti, murid-murid akan dapat mendengar, mengecam dan memberi respon terhadap perkataan yang didengar. Baik, itulah sedikit sebanyak mengenai standard pembelajaran kita hari ini. Jadi untuk segmen ini cikgu, ada tak lagi yang cikgu ingin bincangkan kepada kita semua? Okey, antara apa yang ingin kita bincangkan adalah pertama berkaitan dengan tema keluarga. Okey, dan yang kedua adalah perkataan-perkataan yang akan diperkenalkan kepada murid-murid. Baik. Temanya hari ini adalah keluarga. Kalau tadi kita lihat ada seorang datuk bersama dengan cucunya cikgu kan? Ya, betul. Itu pun dikira sebagai ahli keluarga, bukan? Betul, tepat sekali. Baik. Itulah dia, kita akan belajar mengenai tema kekeluargaan dan tentunya kita ada beberapa setiap pembelajaran yang ingin kita capai bersama. Yang pertama dari cikgu, kita akan mendengar, betul? Mengecam dan juga menyebut perkataan. Okay. Yang kedua, mendengar dan memberi respon terhadap perkataan yang didengar. Okey, baiklah. Okey, kalau begitu cikgu, banyak lagi pokoknya selepas ini, tapi sekarang kita nak berhenti berehat seketika. Jumpa lagi dalam Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Tahukah murid-murid, kamus merupakan rujukan yang mengandungi pelbagai maksud perkataan. Didik TV KPM.
Bertemu kembali kita di Prasekolah Didik TV KPM dan tentunya kita dalam mata pelajaran Bahasa Melayu. Dan tema untuk hari ini adalah mengenai kekeluargaan. Jadi, Cikgu Alfian ataupun Atuk saya hari ini, untuk segmen ini, Cikgu, apa yang akan kita belajar sama-sama? Okey, apa yang kita akan belajar ni, Irfan? Kita akan belajar tentang kemahiran mendengar, mengecam dan juga menyebut perkataan. Okey. Dan pastinya tema-tema perkataan yang kita pilih ni adalah berkaitan dengan kekeluargaan. Alright. Jadi untuk segmen ni, Irfan kena dengar baik-baik. Irfan kena buka telinga luas-luas, kena dengar baik-baik, okey? Alright. Okay. Sebelum tu kita akan berkenalan dulu dengan anggota keluarga kita. Dalam pada masa yang sama, cikgu nak ajak Irfan untuk bermain aktiviti. Okey, boleh. Permainannya tajuknya dengar baik-baik. Okey, jadi sepanjang sesi pembelajaran kita, Irfan dan murid-murid di rumah kena dengar baik-baik apa yang cikgu nak sampaikan. Okey, Irfan dah sedia? Dah bersedia, cikgu. Murid-murid di rumah? Dah bersedia ke belum? Okey, mereka dah bersedia, cikgu. Jom kita lihat yang pertama. Okey, sama tak? Samalah, cikgu. Ada cermin matanya, ada keningnya berwarna putih. Samalah. Sama. Okey, kalau Irfan jumpa orang macam saya, agak-agak siapa saya? Saya akan panggil ni datuk saya. Datuk. Pandai, Irfan. Okey, yang pertama, ahli keluarga yang pertama kita sebut sebagai datuk. Okey, cuba Irfan sebut. Datuk. Pandai. Okey, murid-murid kat rumah cuba sebut sama-sama. Datuk. Pandai. Okey. Selepas datuk, lihat nenek. Nenek. Okey. Cuba sebut sekali lagi. Nenek. Nenek. Pandai. Cikgu sekali je ajar Irfan dah dapat. Okey. Murid-murid kat rumah kita sebut sama-sama. Abang Irfan pun sebut sama-sama. Boleh. Satu, dua, mula. Nenek. Okey, jadi kita dah dapat dua perkataan. Betul. Perkataan pertama tadi ialah datuk. Datuk. Yang kedua ialah nenek. Nenek. Cikgu Irfan nak tanya, cikgu. Nenek ni siapa eh? Nenek ini ialah ibu kepada ayah ataupun ibu kita. Maknanya datuk dan nenek ini berkahwinlah, cikgu eh? Betul. Okey. Jadi hasil perkahwinan datuk dan nenek kita, maka terhasillah ibu kita ataupun ayah kita. Okey. Faham? Faham? Okey, seterusnya kita lihat tadi dah ada datuk, dah ada nenek, kemudian siapa? Ayah. Ayah, pandai. Ayah. Okey, ayah. Cuba sebut. Ayah. Pandai. Murid-murid di rumah, kita sebut sama-sama. Satu, dua, mula. Ayah. Pandai. Okey, kalau ada ayah, mesti ada? Ada ayah, kena ada pasangannya jugalah. Iaitu ada ibu. Ibu. Betul. Ada ayah, mesti ada ibu. Okey, cuba sebut. Ibu. Ibu. Okey, murid-murid kat rumah, sama-sama kita sebut. Satu, dua, mula. Ibu. Pandai. Okey, seterusnya kita ada abang. Abang ini adalah anak daripada hasil perkahwinan ibu dan ayah. Okey, abang ini jantinanya mesti lelaki. Okey, abang ni mesti lebih tua daripada kita. Okey. Seterusnya, kakak. Okey, sebut sama-sama. Kakak. Okey, cuba Irfan sebut. Okey, Irfan sebut ya, cikgu. Yang ini kalau gambar macam ni kita panggil kakak. Pandai. Okey, murid-murid kat rumah sebut sama-sama dengan cikgu dengan abang Irfan. Boleh? Boleh. Satu, dua, mula. Kakak. Oi, pandailah. Pandai cikgu, semua kat rumah ni semua pandai pandailah. Memang semua pandai. Okey, seterusnya. Sebut adik. Okey, Irfan sebut cikgu Okey, silakan. Adik. Pandai. Okay, kita ajak murid-murid kat rumah sama-sama. Boleh. Kita sebut sama-sama. Okey, satu, dua, mula. Adik. Okey, terbaik. Cikgu, kalau tadi abang tu macam anak pertama lah kan. Betul. Adik ni pula dia jadi yang mana satu cikgu Okey, adik ni tak kiralah berapa ramai pun, dia lahir selepas kita. Oh, okey. Maknanya adik ni adalah orang ataupun anak yang mudalah dalam keluarga tu. Betullah kita panggil dia adik. Ya, okey. Okey Irfan, jadi cikgu nak ajak Irfan bermain satu permainan. Permainan apa tu cikgu? Tadi kita ada permainan dengar baik
Baik. Okey, sekarang cikgu nak sebut satu perkataan. Okey. Okay, iaitu adik. Irfan kena cari perkataan adik di atas meja. Dia tunjukkan kepada cikgu. Alamak, ada beberapa perkataan di sini. Tengok perkataan ini sama tak? Okey. Irfan angkat boleh cikgu, ya? Adik. Okay, adik. Tadah! Okey. Betul. Adik. Okey. Kataan yang kedua. Yang kedua. Okey, cikgu nak Irfan cari perkataan kakak. Kakak. Alamak, adiknya kakak. Abang. Ini dia. Kakak. Jumpa dah. Okey, ini cikgu. Okey, betul. Okey. Terbaik. Okay, adik sudah. Kakak sudah. Seterusnya, cuba cari. Cari siapa abang. Lagi? Abang. Abang. Kat mana abang? Silalah muncul abang. Ah, ini dia. Betul. Terbaik. Okey, seterusnya, kita nak cari ibu. Mana ibu. Ibu. Kadang menyanyi kat situ. Cikgu, ibu kat mana cikgu? Ibu? Ha-ha. Kalau ibu kita tak ada, kita cari tak ada, tak ada. Ayah. Cari ayah, okey. Ayah, ayah mesti ada. Ayah kan ketua keluarga. Yeah, sebab itulah dia ada dekat sini. Kejap sikit, cikgu nak tengok. Ini dia. Betul. Terbaik. Okay. Sebab terbaik, cikgu nak hadiahkan satu pertunjukan. Satu pertunjukan? Pertunjukan istimewa. Kita simpan dulu lah. Oh, simpan dulu. Kenapa tak sekarang, cikgu? Rahsia lah. Rahsia. Okey, okey. Baik. Kita akan saksikan apakah persembahan tersebut. Tetapi sekarang ini kita dah betul-betul berehat seketika. Jumpa lagi dalam Direct TV KPM. Jangan ke mana-mana. Tahukah murid-murid, kemahiran mendengar melibatkan penggunaan anggota deria telinga. KPM. Masih bersama kami, saya Irfan dan juga Cikgu Alfian dalam Prasekolah Didik TV KPM. Dan kita sedang belajar mengenai bahasa Melayu dengan temanya apa tadi? Kekeluargaan. Jadi Cikgu, untuk segmen kali ini, apa yang akan kita belajar? Baiklah, murid-murid. Apa yang akan kita pelajari untuk aktiviti kali ini, kita akan memberi fokus kepada kemahiran mendengar dan memberi respon terhadap perkataan yang didengar. Baik, sedikit berlainan ya cikgu ya, kita punya fokus hari ini. Betul. Sekarang Irfan kena cuba untuk beri respon pula terhadap perkataan yang kita akan belajar sama-samalah. Okay. Jadi sebenarnya dalam masa yang sama kita belajar beberapa patah perkataan dan juga kena memberi respon terhadap perkataan yang kita dengar. Okey, boleh, boleh. Kita boleh cuba macam mana? Dan perkataan ini semestinya adalah perkataan-perkataan yang biasa didengari oleh murid-murid kita. Biasa kita gunakan dan mungkin biasa kita lakukan. Okey. Okay, biasa kita lakukan. Tengok apa dia? Kita lihat perkataan yang pertama iaitu bola. Bola. Cuba Irfan sebut bola. Bola. Okey, betul. Okey. Jadi bola ni adalah sejenis permainan. Okey, cuba kita lihat perkataan ni. Okay. Bola. Okay, tugasan Irfan, Irfan kena cari perkataan yang ada di hadapan Irfan di atas meja. Okey. Kemudian letakkan di tempat yang sepatutnya. Letak di tempat sepatutnya. Okey, sekarang ni Irfan kena kena pasti dulu mana perkataan bola tu. Ada banyak dekat sini. Okey, dah jumpa. Okey. Okay. Kemudian letak ada banyak objek kat situ, letakkan di tempat yang betul. Mana satu bola eh? Adik-adik kat rumah boleh tolong? Boleh tak tolong Abang Irfan dekat sini sekarang? Mana bola kita? Bukan. Dah jumpa! Okey, ni bola kita, cikgu. Betul tak? Okey. Okey, betul. Okey, kita lihat perkataan kedua. Perkataan kedua? Batu. Batu? Batu. Irfan pernah jumpa batu? Pernah cikgu. Kalau kita pergi sungai, kita jumpa. Tepi jalan, kita jumpa. Macam-macam lah cikgu. Okey, jadi maksudnya Irfan dah tahu apa itu batu. Betul. Sekarang cari perkataan batu ni dan letakkan di tempat yang sepatutnya. Cari perkataan batu dulu. Mana batu? Okey, dah jumpa. Batu. Okey, ini dia. Okey, betul. Sekarang kena cari pula objek ni cikgu. Oh, cari objeknya mana? Ini bola. Ini bukan. Dah jumpa. Okey, ini batu kita cikgu. Cikgu, kita letak kat sini eh. Okey, boleh? Okey. Baik. Betul. Tahniah Irfan. Okey. Okey, seterusnya. Perkataannya ialah buku. Okay, cuba Irfan sebut buku. Buku. Betul. Okey, Irfan, buku ni selalu ada kat mana?
Selalu ada dalam bilik Irfan. Irfan suka membaca, cikgu. Sama dengan cikgu. Kalau dekat sekolah, kat mana tempat buku paling banyak? Ada dekat perpustakaan, cikgu. Okey, betul. Maksudnya kita semua tahu apa itu buku dan macam mana bentuknya. Okey, jadi Irfan kena cari perkataan ini dan letakkan di tempat yang sepatutnya. Okey, cari dulu perkataan buku. Cari dulu. Dah jumpa BUKU buku. Okey, inilah cikgu. Ini cikgu. Ini buku kegemaran Irfan tau. Nah, tajuk dia adalah koleksi siri rakan rimba. Dalam ni ada banyak koleksi haiwan-haiwan, cikgu. Betul. Murid-murid kat rumah pun mesti kena contohi Abang Irfan rajin membaca buku. Betul tu. Okey. Jom seterusnya kita lihat. Yang ni cikgu suka. Roti. Roti. Okay, cuba Irfan sebut. Roti. Betul. Okey, jadi cari perkataan roti dan letakkan di tempatnya, iaitu roti. Cikgu, bila Irfan dengar perkataan roti ni, cikgu, tiba-tiba Irfan rasa sakit perut. Sebab apa? Sebab lapar. Berbunyi tak perut tu? Selalu kalau lapar perut berbunyi kan? Ada lagu keroncong lah, cikgu. Okey. Jadi sebelum dia berkeroncong lagi cepat, lagi laju, lagi kuat, letakkan di tempat yang sepatutnya. Ini cikgu, ini rotinya Irfan letak di sini ya, cikgu. Betul. Okey, tak bawahlah. Baik. Okey. Betul. Tahniah. Cikgu rasa kalau semua jawapan ni betul, cikgu rasa macam nak tunjukkan satu persembahan yang istimewa untuk Irfan. Dari tadi cikgu cakap, tapi tak tunjuk-tunjuk lagi. Okey, tak apa, simpan biar kita tengok jawapan. Okay. Kalau betul, baru kita bagi persembahan. Boleh, boleh, boleh. Okey. Seterusnya, dadu. Dadu. Sebut dulu perkataan dadu. Dadu. Okey, betul. Lulus. Sekarang boleh letakkan perkataan dadu di tempat yang betul. Dadu. Okey. Kita cari dulu perkataannya. Okey, ni dadu dah jumpa dah. Okey, ini dadu. Okey, betul. Mana satu, dadu? Yang ini ke? Yang ini? Alamak, dadu cikgu ni selalu kita... Cikgu bagi clue, bentuknya segi empat. Segi empat. Okey, inilah dia dadu, cikgu. Dah jumpa. Cikgu, dadu ni kita guna untuk apa, cikgu? Okey, banyak aktiviti yang kita boleh gunakan dengan menggunakan dadu. Antaranya untuk permainan dam, untuk belajar. Okey. Kalau sekarang nak main tenting pun boleh pakai dadu. Main tenting pakai dadu? Betul. Esok juga Irfan main permainan tu. Okey, nanti kita cari masa kita main sama-sama. Boleh, tak ada masalah. Okey, jadi jawapannya betul. Sekarang kita lihat perkataan seterusnya ialah... Foto. Foto? Foto. Pernah dengar tak apa itu foto? Foto, gambar. Lebih kurang ke, cikgu? Betul. Jadi, mana satu foto di atas meja? Okey. Irfan cari perkataannya. Baik, di sini perkataannya foto. Okey. Sekarang Irfan kena cari pula objek. Mana foto tu berada? Okay. Apa kata sekarang ni? Kawan-kawan dekat rumah, tolong bagi Irfan. Boleh? Okey, baik. Mana satu foto? Ni buku bukan. Ini dia. Cikgu, ni keluarga siapa yang ramai sangat ni, cikgu? Inilah foto keluarga cikgu. Keluarga cikgu? Yeah. Oh, ada siapa kat sini, cikgu? Ada, tadi kita dah belajar. Ada datuk, ada nenek, okay. Ada abang, ada kakak, ada adik. Ada cikgu lah kat situ. Ada cikgu kat situ. Okay. Betul, jawapan Irfan. Betul. Okay. Seterusnya, kita lihat. Guli. Sebut dulu. Guli. Irfan sebut, cikgu. Guli. Okey, tepat sekali. Sekarang cari perkataan guli di atas meja tu, kemudian letakkan di tempat di mana guli berada. Guli ni kan? Kalau tak sah kalau kita balik kampung, kita tak main. Mesti kita main sebab kawan-kawan dekat kampung akan ada guli ni. Satu orang, cikgu, akan ada mungkin dua, tiga lah. Orang kata apa, poketnya penuh. Betul, guli. Penuh. Sampai tak cukup. Sampai tak cukup. Dia letak. So, inilah guli ni, cikgu. Cikgu pernah main guli dulu, cikgu? Selalu. Permainan wajib. Oh, lama. Okey. Nanti kita main sama-sama, boleh? Boleh. Zaman sekarang, susah nak jumpa guli, kan? Sebab betul. Boleh jumpa gadget, kan? Okey. Jom, kita teruskan. Silakan. Ialah perkataannya topi. Okey. Apa sebut, Sebut. Topi. Betul. Pandailah, Irfan. Okey, sekarang letakkan di mana topi sepatutnya berada. Topi, sekarang ni semua rasanya dah ada. Ini dia cikgu, topi. Okey. Inilah topinya. Terbalik pula maafkan saya. Okey, betul. Okey, sekarang cikgu nak semak satu persatu jawapan. Silakan cikgu. Irfan. Okey, buku betul. Okey. Batu betul. Dadu betul. Roti betul. Betul. Guli betul. Topi betul. Bola betul. Foto betul.
Jadi cikgu kena tunaikanlah janji cikgu. Tapi sebelum cikgu tunaikan janji, mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit rumusan mengenai pembelajaran kita hari ini. Silakan cikgu. Okey, sudah semestinya. Jadi tamat episod kita ini, bermaksud murid-murid telah pun melaksanakan dua aktiviti. Yang pertama sekali iaitu kemahiran mendengar, mengecam dan menyebut perkataan. Dan yang kedua, kemahiran mendengar dan memberi respon terhadap perkataan yang didengari. Jadi cikgu, saya nak tanya cikgu, adakah objektif kita hari ini tercapai? Semestinya. Baik, alhamdulillah. Kita lihat Irfan berjaya melaksanakan tugasan dan aktiviti permainan kita dengan baik. Maksud kita telah pun berjaya mencapai objektif pembelajaran kita. Okey cikgu, terima kasih banyak-banyak kerana bersama Irfan hari ini tentunya dalam Prasekolah Bahasa Melayu. Banyak ilmu yang dicurahkan kepada kita dan Irfan harap apa yang kita belajar hari ini dapat manfaat sama-sama. Okey cikgu ya? Okey, betul. Sebelum kita berpisah, seperti yang cikgu janjikan, cikgu akan berikan satu persembahan khas. Jadi apakah ia? Jom kita saksikan sama-sama. Silakan cikgu. Okey. Cikgu nak tunjukkan satu magic. Okey, cikgu magic ada duit shilling. Okey. Irfan, cikgu, betul tak duit shilling? Betul. 10 sen. Okey. 10 sen cikgu akan hilangkan duit shilling ni. Hilangkan duit shilling. Hilangkan. Okey, tengok betul-betul. Okey. Cikgu gosok-gosok, cikgu jampi-jampi sikit. Kemudian cikgu cuba masukkan dalam tangan cikgu ni. Alamak, tak berjaya lah Irfan. Okey, cuba sekali lagi. Okey. Kita bagi masa sikit dekat cikgu. Okey. Cikgu cuba. Mana shilling tadi? Alamak. Magic tak? Magic sangat ni cikgu. Irfan nak cuba nanti boleh? Boleh. Baik, terima kasih banyak-banyak. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. TV KPM.